awak pilih FS tu dia tak bolehlah jauh lagi daripada ni eh. Okay. So FS ni, lepas tu kita dapat yang ni. Lepas tu kita cari dia punya derivatif F prime. F prime FS ni. So F prime FS ni ialah ni. Kan? Minus 2S, S squared plus 3 squared. Betul tak ni? F prime 1 over S squared plus 3 adalah ni. Okay? Jauh ke bawah ni. Ini adalah F prime eh. Okay. Where is the pen? Okay. Ini. Okay, ini. Okay, ini ialah ini kan. Ini adalah F prime. Ini adalah F prime. Besar pula. Okay, itu adalah yang di sebelah sini. Ini adalah F prime. Kita pelik. So dia ada efek lah atas saya punya tulisan. Ni. Okay. So situ adalah sini adalah F. Kenapa ni? Tak nak pakai tu. Pakai mouse lagi bagus. Okay, ni adalah ni eh. Give up lah juga benda ni. Okay, ini. Okay, ini eh. Itu adalah ni eh. Okay, itu adalah ni. Adalah F prime ni, F prime. Jadi F prime S, Laplace inverse of F prime S, benda ni adalah minus T, kan minus T apa dia? Minus T, minus 1 to the power of N, T, F, T kan? Ha, ni F, T dia. Kalau F, S ni, F, T dia lah ni. Ni, F, S ni, F, T dia lah ni. Okay, F prime dia pula, ialah ni. Jadi daripada week number 5 tadi tu punya formula. Week number 5 punya formula tadi kan. Ni. Inverse of F prime S adalah 1 minus 1 T F T. So kita dah dapat F T, kita dah ada. T lah memang dalam formula minus 1. F prime kita kena cari lah. F prime kita kena cari eh. Okay. Okay, terus kat sini lah. Ni sekarang saya bezakan yang ni. Saya dapat yang ni. Kita bezakan tu apa? Untuk dapatkan F prime. Okay, so saya dapat sini F prime dia. F prime FS. F prime FS adalah minus 1 T FT. FT yang ni. FT kita dah cari daripada sini. Okay, FT kat sini. Ni. So sekarang, daripada sini awak boleh cari. Kita soalan nak 4 kan? Yang kita ada sini adalah minus 2. Maknanya awak kena darab 2 lah. Darab 2 sebelah sini, darab 2 sebelah sini. Faham tak? Faham. Ini soalan dia kita nak selesaikan ni. Nak cari inverse of this. Fs at square plus 3. So kita menggunakan property of derivative. Okay, any question on this? Anybody? Any question on this? Boleh tak? Boleh. Dia tak adalah nak kena pecah dulu eh. Ni, pecah dulu. Dia sebenarnya dia punya crucial ataupun critical step dia masa awak pilih FS ni. Oh. Okay, masa awak pilih FS ni, kalau kita nak gunakan property of derivative, maknanya kita nak cari F prime S kan? F prime S. F prime S awak tu mestilah sama seperti soalan. FS tak? FS tu bila kita cari derivatif dia, F prime S tu yang akan seakan-akan soalan. Okay, kalau awak pilih FS yang salah, bila you differentiate, you tak dapat benda ni. Tak dapatlah bentuk macam ni lah. Okay, memang kita bila kita prime kan, kita tak dapat bentuk asal. Tak dapat exactly the same as the original kan. Tapi benda ni kita darab dengan 2 je. Kita nak sesuaikan. Sorry, darab dengan negatif 2 kan. Kita darab dengan negatif 2 ni akan dapat jadi 4. So jadi 4. Ni dah macam soalan. Okay, kalau kita darab negatif 2 on your left, kita darab juga on the left, on the right. So saya darabkan sini, saya dapat 2. Jadi this is the jawapan. Okay?
Itu ialah kita menggunakan property of derivative. Alright. So, sekarang kita tengok soalan 3B. 3B ialah menggunakan convolution. Convolution semalam kita dah belajar. The day before yesterday. Okay, we have learned that. Okay, kita kena tukarkan the equation ini ke dalam bentuk product lah. Product of two equation lah. Jadi 4S, saya pecahkan 4 dengan S macam ni. So S squared plus 3 saya buat macam ni. Ini adalah darab kan? Ini darab. Ini darab kat sini. Ini maksudnya darab. So inverse of inverse of this nampak tu? Inverse of this. Okay. Tak ada satu je sebenarnya. Ni tak ada inverse lah. Okay, ni tak ada inverse ni. Okay. Ini dah silap ni kat sini. Silap. Alright. Saya cancel satu. Okay. So, inverse of this adalah inverse benda ni. Ni tak ada apa-apa lagi. Kita cuma tuliskan Fs, S squared plus 3 dalam form yang macam ni. Dalam form macam ni. So, mencari inverse of a product macam ni adalah you boleh pecahkan inverse yang pertama, convolkan dengan inverse yang kedua. Kan? Convolkan dengan inverse kedua. Iaitu inverse yang pertama, kita dapat yang ni. Okay, inverse yang kedua, kita dapat yang ni. Cos 3t kan? Okay, lepas tu kita convolkan dia. Convolkan, convolution lah. Convolution kita gunalah definition of convolution. What is the definition of convolution? Kalau ft dengan gt, kalau kita kumpulkan dapat apa? Dapat ni. Sin 3u, ini kita dapat, ni ialah 0 kepada t kan. Sin 3u, cos, ni 3t minus u du. Function yang kedua tu kena mesti t minus u eh. T minus u du. Okay. Okay. Lepas tu kita kat sini kita gunakan identiti, trigu identiti. Faham tak kita gunakan trigu identiti ni? Okay, you ada sin A dengan cos B kan. So macam mana nak pecahkan? Jadi buat macam ni. Okay, itu kita boleh tengok dalam soalan eh. Okay, saya buka soalan tu, kita tengok identiti tadi. Okay, where is it the question? Okay ni. Okay, kat dalam bawah ni kan property bawah. Dalam kita punya appendix bawah ni. Ni trigu identiti. Kita tadi kita ada sin A cos kan. So yang ni lah. Sini kita ada yang ni tadi. Sin A cos B. Kita boleh pecahkan jadi macam ni. Ini kalau kita ada dua sin A cos B. Kita boleh pecahkan sin A campur B. Campur sin A tolak B. Okay. So, oleh kerana tadi kita tak ada dua kat depan tu kan. Jadi kita sini kita bagi half. Kita bagi setengah. Okay. Okay, so kita go back balik kepada soalan kita tadi. Schema. Answer scheme for yeah this one. Yang ni ada apa bawah dia? Okay, this one. Okay. So, kita ada sin A cos B lah macam ni. Kita pecahkan jadi sin A campur B campur sin A tolak B. Ini yang kita buat ni. Faham ke tak faham ni? Hana? Faham, Madam. Okay. So, kita buat yang ni. Lepas tu kita selesaikan lah. So, kita integrate macam biasa. So, you kena tengok eh. Integration ni daripada 0 kepada T. Function tu awak kena tukarkan in term of U. Setri, because kita akan integrate with respect to u, with respect to u, so du lah. Okay, semua t tu tukarkan pada u, kecuali t yang kedua ni kita kena buat t minus u. Okay, itu memang formula formula untuk convo eh. Okay, so sepatutnya sampai sini semua orang patutnya tak ada masalah lah. Ini sama ada awak berjaya tak integrate tu, itu memang patutnya awak dah belajar lah. Kalau macam awak lupa, kalau nak silap tu sebab because kat sini lah. Maybe benda ni integration kan. Yang ini semuanya patut tak salah sebab ini kita apply aja ni. Kita apply. Belum buat ada apa-apa calculation. Dekat sini barulah kita nak integrate ni. Nak integrate.
So dapatlah yang ni. Lepas tu kita akan integrate dan kita masukkan nilai upper limit and lower limit. So dapat yang jawapan dia. Boleh tak? Boleh. Ha, okay. So ini ialah cost ni, ini campur ini tolak campur ini kan. So ini tolak ni 40. Tu tinggal ni je lah. T sin 3T je tinggal. Okay, so 2 over set 3. Ha, tu dia. Berapa markah tadi? 8 markah kan untuk ni. 8 markah. Okay, tu convolution ni ialah property. Okay. Okay, so selesai untuk yang itu. So kita tengok kepada soalan soalan yang Disember 2000. Okay, kalau Februari, so kita ambil Julai lah. Julai 2020 lah kan. Soalan yang kau ikut turutan lah. Julai 2020. Okay, tengok soalan Julai 2020. Ni. Okay, pertama diminta awak gunakan convolution. Kedua, menggunakan property or inverse Laplace transform. So kalau awak tengok property ni, awak nak guna apa ni? Kalau property. Macam awak fikirkan eh. Okay, saya bagi lagi 10 minit untuk awak jawab A and B. Banyak lain ni semua kita dah masa test 1 hari tu eh. So test 1. Oh, kat sini pun ada satu lagi eh. Okay, untuk soalan 3 dan soalan untuk Julai 2020 ni, dia ada 3 soalan. Sekejap, 2 soalan. Okey, 2 soalan. Saya nak awak buat soalan 3 dan soalan 4. Soalan 4. Okey, soalan 3A guna 3B guna property, soalan 4B pun also guna property. Okey, saya nak bagi hint kat awak. Kalau awak tengok yang untuk question number 4, sebab dia ada e to the power fs kan. Ini maksudnya ada apa? Masa ada menggunakan faktor ni, maknanya kita keluarkan dia ada first, ada second shifting. So jawapan you tu mestilah ft minus a ut minus a. You kena siap-siapkan benda tu. Lepas tu awak cari, lepas tu mana-mana yang awak nampak ada apa, ada t, awak akan tukarkan kepada minus apa, minus t u minus apa. Ni minus 8 kat sini kan. Minus 8, minus 8. Okay, okay, so buat question number 3 dan question 4. So sekarang jam menunjukkan. Hai, okay, 8.58. So saya rasa 9 suku kot. 9 suku akan back to you. So hopefully kita boleh buat 3-4 set punya soalan lah. Okay, buat soalan 3 dan soalan 4. Awak susun eh. Awak susun jawapan final awak ni. So awak boleh, nanti awak boleh belajar balik apa yang awak buat. Okay, so saya tunggu awak buat. 9 suku, I come back. Saya ada kat sini. Okay, saya kata come back tu maknanya kita bersiaran lah. Okay. So buat soalan 9, soalan 3, 2, 3, A, B and also 4. Okay, lepas ni saya nak panggil nama. Nak panggil siapa yang ada dalam kelas ni. Thank you.
Terima kasih.
Okay. Kita tengok soalan ni. Okay, saya nak tanya kepada sekejap. Okay, kita nak tengok siapa ada ni. Okay, Firdaus Azri. Firdaus Azri. Firdaus Azri. Ada, ada. Ada, okay. So, macam mana? Boleh buat soalan 1, 3A? Soalan 3B. 3B yang awak buat? 4 tak buat. 4 tak buat. Okay, 3A tak buat. 3A tak buat, ya? Oh, apa tak buat. Buat 3B je. Kenapa 3B? 3B, oh, aku buat 3B. Okay, 3B awak buat macam mana tu? Guna property apa awak guna? Hello? Hello, hello. Ah, awak guna property apa, Azri? Property apa? Property apa? Ha? Property apa? Siapa-siapa nak jawab? Sini, apa cadangan awak lah? Conversion, conversion lah kan? Okay, kalau property ni, property apa guna? Siapa yang dah buat 3B? Bagi je cadangan, salah tak apa. Ah, 3B guna apa? Second shifting. Okay. Second shifting. Tak boleh second shifting kat sini. Okay, madam. Ini menggunakan integral boleh. Division by S boleh. Okay. Tak nampak ni division by S ni. Saya rasa by division by S. Kita tak gunakan derivative ni. Ini division by S. Kita bagi dengan S kali. Kita bagi dengan S dua kali. Okay, let's see. Yes. Saya pun tak tengok jawapan. Tapi apa saya nampak macam tu lah. Okay, yang number 4 ni memang guna second shifting lah ni. Sebab ada factor ni kan. Okay, let's look at the answer eh. Okay, kita tengok answer ni untuk Julai 2020 eh. Saya tak tahu saya ada ke tak jawapan ni eh. Kan tak ada pula jawapan ni. Sisa tengok ada saya dalam exam ni tak jawapan kat sini. Julai 2020 answer Julai 2020. Kan tu tak ada tu. Julai answer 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 skema. Tak ada lah Julai 2020. Oh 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 my dear tak ada Julai 2020. Tak ada sini Julai 2020 kan. Okay, okay, okay. Sekejap saya tengok kat bawah ni kot ada. Februari, Julai 2020 soalan. Ini answer. Ini Februari. Ini alamak. Tak ada lah pula soalan dia. Okay, saya cuba tengok dekat dekat my mail eh. Sekejap eh, kelas. Saya ada tak dekat mail saya. Kamera ni. Saya tutup mail ni boleh kan? Saya takut saya tutup mail ni saya terlepas awak. Okay, saya tengok eh. Presenting je madam. Tak payah, tak payah close tab. Sebab dia dalam dalam ni, dalam. Sekejap eh. Saya kena buat FSKM. FSKM. Oh, FSKM website. Mana FSKM so ini lah kot eh. Alamak. Oh, ni dia. Okay. Okay, saya harap dia tak pergi kepada yang itu. Prak punya. Oh,
ni bukanlah. Ini dia masuk ke. Saya kalau saya nak pergi mail, saya ada dua mail kat sini. Saya pergi kat mana eh? Siapa tahu? Saya nak pergi ada account. Bukan dekat muka medium yang ATM. Mana kat mana? Kat sini. Masuk. Ha. Atas. Okey. So another account. Add another account. Saya patutnya memang dah ada pun. Okay lah, saya add. Dah ada kat situ dah. Okay, so patah balik kan? Patah balik, apa ni, salah. Macam nak cancel? Barang detect tu ni. Okay, saya. Sebab dia buka account kita yang lagi satu kan? Lepas tu, dia buka account saya yang lagi satu. Saya tak nak akaunnya itu. Saya nak akaun satu lagi. Saya nak yang ini. Okey. Saya nak yang ini. Lepas tu saya cari email kan. MBT. 55. Boleh ke cari macam tu? Search yang mana lima. Boleh ke macam tu? Search eh. Okay, skema. Skema. So, ini 2017. Ni answer scheme bila ni? Saya tengok eh. Yeah, this is the answer. Kenapa saya tak ada ni? Ha, tu dia. Saya tak simpan dekat ni, dekat desktop. So sekarang kalau saya nak simpan, saya download kan? Betul? Download. Lepas tu saya buka tu. Sekarang dah ada dalam download lah kan? Dia bukan Julai 2020 ke? Julai 2020. Dia lari daripada segitu je lah. Julai 2020. Dia saya tadi buat Julai kan, tapi kat sini dia dah Jun kan. Tak, Jun 2020 je. Betul tak soalan tiga sama tak? Soalan tiga tadi kan? Betul? Sama kan? Kan di sini. Sama-sama. Okay, kita tengok. So, awak boleh tengok eh. So, tak perlulah saya besarkan. Okay. Boleh nampak? Boleh. Okay, so kalau kita tengok eh, kita tengok 3A menggunakan convolution. Okay, menggunakan convolution. Akan ni satu jadi kita punya FS, satu jadi kita punya G of S. So nampak dia pecahkan ni. Dua ni, ini adalah fungsi ni, darab dengan fungsi ni. Okay, so bila you pecahkan tu, make sure lah yang kita boleh cari. Pecahkan kita nak kena guna teknik juga untuk mencari inverse dia. Jadi macam ni, 2 over S squared ni kita boleh almost dapat dia punya inverse dia adalah 2T. Okay, inverse adalah 2T. Lepas tu inverse of ni adalah kita kena buat adjustment sikit 1/3 sin 3T. Okay, ni kita combo-kan dua function ni. So kita akan dapat macam ni. Lepas tu kita akan buat tabular method. Okay, tabular method. Lepas tu kita okay. Tabular method. Lepas tu kita buat ni. Okay, darab ni, darab dengan ni. Ni darab dengan ni. Okay. Okay, so lepas tu kita dapat yang ni. Dalam ni. Okay. So hasil of product of integration kita tu. Okay, kita masukkan T dengan kosong. This is the answer. Very straightforward. Any question on this tak? Siapa-siapa ada pertanyaan tak? Tak ada. Nanti dulu aku sekejap nak snack. Okay, sekejap saya rebuskan kecilkan sikit. Supaya awak boleh dapat semua dalam satu page. Okay. 3A. Sebenarnya awak tak payah. Yang ini tak nak lah. Yang ni awak ignore saja tau.
Okey. Ini tak ada. Sebab ini kita, ini yang orang nampak atas paper ni lah. Sebab bila kita buat pelarasan markah, kita dah bincang pasal ini semua, kita dah ubah-ubah tau. Okey. So yang you nak tengok ini je. Okey. Ha, ni tak payah tengok. Yang marks ni tak payah tengok. Okey. Alright. So itu 3A. Okay, 3B eh. 3B. Tu saya dah kata tadi. Kita akan menggunakan property dividing by S. Ada kan property dividing by S kan? Betul tak? Okay, kita tulis. Kita nak dapat yang ni. Okay. Mula-mula kita pecahkan ini. Kita jadi FS kita. Ini semua ni. Ini jadi FS kita. Dibagi dengan S. Okay, dibagi dengan S. Ni berapa kali dibagikan ni? Satu. Sekali. Dua kali. Ni kan S squared kan? Patut dia kena buat sekali. Ah, betul lah. Okay, dua kali. Okay, nampak tak? Faham ke tidak ni? Okay. So, dicari inverse of ni. Inverse of ni adalah 2/3 sin 3t. Lepas tu dibagi dengan S yang pertama kan. Kalau kita bagi dengan S yang pertama, maknanya kita jadi integral. Kita jadi integral. Okay, jadi integral. Cuba awak tengok nota kita kan. Jadi integral. Okay, lepas tu carilah nilai dia 3/0. So kita dapat ini, inverse ni adalah ni. So kalau kita nak bagi cari inverse yang ni, maknanya kita akan cari FT yang ini bagikan dengan S. Ini kita baru kita dapat, kita kena bagi dengan S dua kali. Okay? Ha, ni. Okay, jadi kita nak cari macam ni eh. Cari apa tu. Cari apa. Ini tidak dalam ni kan. Okay, saya nak savekan dia dekat. Macam mana saya nak savekan dia ni. Inilah kot kan. Savekan. Save page ke? Save file lah. Save page. Takkan page lah. Kita nak the whole thing apa? Macam mana saya nak save? Betul lah. Saya. Jadi nak download ke? Saya dah download. Tadi kan ni saya buka download ni kan? Ah. Ni saya buka download ni. Okay. Takpelah. Kemudian lah. Nantikan saya save kemudian. Okay. So ini, faham ke tak faham ni? Ini adalah kita buat division by S, kita kena divide dua kali dengan S. Okay, kita dividekan sekali S. Masa tu kita punya FS lain lah. Okay, just. Itulah tak boleh nak tulis pula. Okay. Okay, sekarang saya, okay, sekarang ajar saya download sekejap. Okay, saya nak download, saya tutup ke ni? Saya ambil dekat download. Lepas sini macam mana kita nak save? Tak ada. Dekat belah kanan ada gambar printer tak dekat situ kan? Sebelah kiri tu ada gambar download. Di media dah download dah yang ni. Ni dah download kan? Kalau media dah download, media pergi dekat folder download. Okay, ni dia dah ada. Ni dah ada. Saya klikkan kat situ. Saya buat di PDF. Lepas tu saya, okay, now saya save eh. Now dia save kat desktop lah kan? Okay, now dia dah ada dekat desktop. So, sekarang saya boleh tutup yang ni. Sudah. Boleh tutup. Tadi saya terkeluar tadi dalam proses apa nak download dengan awak ni. Okey, boleh dengar saya?
Boleh, madam. Saya kena present baru. Okey. Share yang baru. Okey. Okay, saya cuba cari dekat, saya cuba dekat saya punya top tadi saya dah simpan kan. This one, answer scheme kan. Ni dia. Kan mana dia? Tak ada keluar lah pula. Oh, boleh ke lah? Nampak tak dekat screen? Nampak. Okay, so sekarang tadi kita buat soalan 3 tadi kan? Okay ni. Okay ni soalan 3B kan? Okay, soalan 3B ni. Okay. Alright. So okay, I think I boleh guna Jamboard lah. Kejap eh, tengok eh. Sebab dekat sini, saya rasa boleh kot. Gunakan Jamboard sini kan. Start new one. Mana dia? Okay, dah keluar. Okay, so. Okay. Okay, boleh baca soalan tu satu. Saya kan dia mencari L inverse. Okay, sorry. Sini kan? Cari-cari L inverse. Okay, L inverse. Apa atas dia? 2. Okay, 2 kan? 2. So, sini ialah S squared kan? So, sini ialah S apa? S squared plus 9. S squared plus 9. Oh, S squared plus 9 ni. Yang depan tu S je, madam. Mana? Yang ni? Yang ni? Yang depan sekali tu. S saja. Oh, yang ni S saja. Depan sekali. Ni S, apa? S squared plus 9 betul salah? S satu lagi tu. Ni? S satu lagi tu satu je. Oh, ni satu je? Ya. Oh, okay. Saya ingat tadi lain. Macam ni soalan dia? Betul? Soalan ni bukan macam tu lah. Soalan macam tu ke? S squared. Okay, S squared. Sini S squared kan? Macam tu kan soalan dia kan? Betul? Betul. Okay. Jadi kita gunakan division by S. Jadi saya mula-mula saya buat macam ni. Saya buat ni. Saya buat dia rangkum kan. Mula-mula awak akan buat dia begini. Okay. Alright. Saya buat begini dulu eh. Ni ialah 2. Sini ialah. Okay. Sini ialah S squared plus 9. Okay. Tu yang the whole thing ni bagi dengan S. Macam tu. So ini awak kerja yang ni dulu. Kita kena kerjakan ni dulu. Okay. Ni kena kerjakan ni dulu. So yang ini pula. Okay. Ni kat sini satu integral lah. Masa sini satu integral kan. Okay. So kat sini pula. Bila you nak buat yang ni. So awak nampak ini adalah ni. Ini adalah 2. Okay, S squared plus 9. Ini semua over S. So maknanya sini sekarang mula-mula ni awak tengok dalam skema jawapan awak tu, awak nampak yang ni kan sebagai FS yang pertama tu dibagi dengan ni. Lepas tu dibagi dengan ni pula. Itu dia dua kali punya loop. Okay. Okay, sekarang saya tinggalkan ni. Okay, so kita pergi kepada
apa yang saya share kat sini. Ni. Alright. Okay, kita yang ni. So, kita dapat yang ni. Yang inverse dia kan. Lepas tu kita bagi dengan S. Kalau kita bagi dengan S, mean kita cari. Kalau inverse tu maksudnya kita cari integration. Sin 3U du 2 per 3 ni. Okay, lepas tu kita buat-buat-buat dapat yang ni. Lepas tu kalau kita nak, kita nak soalan asal tadi ialah S squared. Maksudnya kita kena bagi sekali lagi dengan S. So kita dapat square S squared. Dan kita ambil yang ini tadi. Kita integrate lah sekali lagi. So dapat yang ni lah. Boleh faham tak? Okay, tak apalah. Nanti awak faham kan. Okay, so you can take a take a photo of that. Okay. Boleh simpan dalam awak punya itu. Okay. Untuk awak buat ulang kaji. Okay, sekarang kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Soalan yang keempat. Soalan ni. Inverse ni kalau saya katakan, kalau awak nampak aje benda ni kan. Okay. Alright. Dia nampak faktor of. Lepas tak nampak faktor of ni kan. Okay. Dia nampak faktor of that. Okay, so jawapan awak siap-siapkan tulis macam ni. Ni kalau nampak macam ni, siap-siap tulis macam ni. Sebab nanti kan selalunya pelajar dia akan terlupa. Final answer you mesti dalam form ni. Okay, F minus T, T minus 8, U T minus 8. Mana kita ambil? Kita ambil ke sini lah. Okay, ada dalam contoh yang saya pernah buat dalam kelas. Okay, dalam nota saya ada contoh tu. Okay, so sekarang kita tinggal kita punya ni. So dah faktor ni kita dah keluarkan, dia tak ada lah. So tinggal ni saja. Okay. S, mana pergi 6 ni dia hilang. Okay, kita tinggal ni. 6 ni kita tinggal. Ataupun dia kali kemudian. Bolehlah juga dia kalikan kemudian. Tapi kalau you nak carry 6 ni pun boleh juga sebenarnya. Okay. Tapi dia ambil FS kita, dia ambil lah ni. Okay. Dia ambil ni benda ni. Lepas tu dia buat, dia completekan the square. Bila you guna property kan. Awak dah guna second property ni. Sebenarnya dia macam ni digunakan apa tu. Dia completekan the square. Lepas tu dia dapat form dia kan. Tapi kalau kita nak 6. Sebab constant ni macam 6 ke 7 ke 8 ke 2 ke 1 ke 3 ke. Awak boleh ignore je mula-mula. Dapat, sebab nanti senang je kalau kita nak dapat benda tu, kita kalikan aje. Faham tak kelas? Macam ni kan? Yang soalan nak ada 6. Tapi tadi kita bermula tak ada 6 kan? Ini tak ada 6. Lepas tu kita kalikan kemudian 6. Kat sini kita kali 6 semula kat sini. Okay? So kalau setakat constant kita boleh keluarkan lah. Tapi kalau dia S ke apa ni tak boleh. Tak boleh tambah-tambah kemudian tak boleh. Okay? Jadi kita ambil sini S, S square plus 2S plus 10. So digunakan. Kalau awak nak guna partial fraction pun boleh kat sini. Okay. Nak gunakan partial fraction boleh. Itu tidak dianggap menggunakan partial fraction lah. Sebab awak dah gunakan property kat sini kan. Okay. Lepas tu how you solve this, it doesn't matter. So dalam kes ni, dia pecahkan, dia completekan the square. Okay. Lepas tu dia dapat macam ni. Okay. So dia nak cantikkan atas ni. Sebab nak samakan S plus 1 supaya kita ada first shifting tu. Okay, so dia akan campur satu tolak satu. Okay, nampak tak? Campur satu tolak satu. Macam S lah juga bila dia campur satu tolak satu. Ni teknik teknik dia buat. Okay, lepas tu ini dapat yang ni. Lepas tu dia splitkan kepada dua. Iaitu satu adalah S campur satu. Inilah S campur satu squared plus 9. Okay, so Sebab kalau awak nak solve kan ni macam tak boleh solve. Sebab macam mana dekat bawah ni ada S campur satu, kat atas ni bukan S campur satu. Okay. Jadi kalau dia nak apply first shifting pun tak boleh. Jadi sebab tu dia nak kena samakan. Supaya kalau yang bawah ni S campur satu, dekat atas tu pun dia S dia campur satu. Jadi sebab tu dia buat macam ni. Lepas tu kita ada tolak yang ni pula lah. Kalau number tak apa. Kalau number tak apa kan. Dia kalau tidak boleh macam S. Okay. Jadi so dia dapat macam ni. Lepas tu dia carilah inverse untuk yang ni dan cari inverse untuk yang ni. So inverse untuk yang ni adalah first shifting ni. Nampak tak shifting ni? Dia buat first shifting. Ialah dapat yang ni. Tolak yang ni. Okay, tolak yang ni. Ini pun first shifting juga. Okay. Okay, so tinggal yang ni. Okay, dia dapat yang ni, dapat yang ni.
Ada dapat yang ni, dapat yang ni. Yang ni ialah yang ni. Okay? Okay. So, ini adalah inverse apa? Ini adalah inverse yang ini. Inverse yang ini. Inverse yang ini. Kita nak dia 6 kan? Dia 6. Ha, jadi kalau 6, ini darab dengan 6. Ini pun darab dengan 6. Okay, dah. Lepas tu, itu ini adalah FT. Ini jawapan ni adalah FT. Nampak tak ni FT? Sekarang kita nak, bukan nak FT, kita nak FT minus 8. Dan UT minus 8. Ha, jadi mana-mana you nampak ada T, you tukarkan jadi T minus 8. Okay, T minus 8. Nampak sini T minus 8. Sini pun T minus 8. Terus sini T minus 8. Nampak ni? T minus 8, T minus 8, T minus 8. Ha, ini memang kita tambah kemudian lah. UT minus 8. Ha, dan kita nak 6. Kita darab 6 sebelah sini, kita darab 6 sebelah sini. Okay, boleh faham? Jadi awak tengok dia perlukan awak betul-betul kena fokus tau. Betul tak? Betul tak awak tengok ni? Macam awak betul-betul kena comprehend, kena betul-betul faham bahawa macam awak boleh manipulate benda ni. Dia tak susah sebenarnya. Mana pahaman awak tu tak boleh goncang-goncang lah. Macam kena betul-betul. You really understand it. You really understand it. So how to understand? By a lot of practicing lah. Kena buat banyak exercise. Okay, jadi bila you dah dapat tu, dia dah dapat selesai. Once you grab it kan, macam skill tu kalau you dah dapat tu, dia mantap lah. Tak senang nak hilang lah kan. Kalau tidak nanti macam awak faham tak faham, faham tak faham. Saya tak tengok awak punya first test Saya belum sempat lagi tengok. Okay, sebab saya masih lagi sedang mengumpulkan jawapan-jawapan awak semua. Okay. So itu dia soalan 4. Okay, ada nak tanya tak? Madam. Ada nak tanya? Yang dekat S tu, kan dia kata dia tak boleh nak bagi S plus 1 sebab dia tak sama operator kan? Ha, sebab macam ni sekarang, you nak guna apa? Kita kalau kita kata, kalau kita nak first shifting, tak boleh. Atas ni dia ada S. Dia ada S yang tidak dalam form S plus 1. Sebab tu dia kena tambah tu. Dia kena tambah S plus 1 kat sini. Tapi dia minus 1. Actually, kalau dia tengok S plus 1 minus 1 adalah benda ni juga. Kan? Sama, dia equivalent. Nilai ni sama. Sebab ini kita dah tampung satu, kita tolak satu. Jadi sekarang sebab apa? Sebab kita nanti kita nak splitkan dua ni kepada dua komponen macam ni. Kan? Okay, kita split kan. Jadi kita yang ada S yang kat sini, dia jadi S campur satu, dia S campur satu. So no problem. So sini, kita atas ni dia nombor. Bawahnya dia S. So tak ada S yang kat sini, yang dia berlainan lah. Yang berlainan macam ni kan. Ini S by itself, sini S plus one. Tak boleh. Kalau kita ada first shifting kat situ, mestilah semua S kita dah bertukar jadi S campur satu, S campur satu, S campur satu. Faham? Okay. So ni ialah teknik yang dia buat lah. Teknik yang dia buat. Dan macam awak bila you learn, macam tadi kan trigo-trigo punya teknik awak dah belajar kan. So maybe so you boleh tahulah. Oh ni kena guna teknik apa. Kena buat trigo punya property sikit. Macam ni kita kena lengkapkan kuasa dua. Okay. So macam mana you nak jumpa semua-semua possibility ni? So dengan mestilah kena awak buat latihan. So kalau awak tak buat latihan, so awak cuma faham one way je lah. You tak tahu kalau angle-angle yang lain kan. Jadi saya kata sebab soalan-soalan yang kita nak dapat angle-angle yang lain ni, the best thing ialah you kena buat passage lah. Sebab dalam passage tu sebenarnya ialah macam summarize all the information kan. Jadi kita kat situ lah kita compactkan semua all the property ke apa-apa nak guna kat masa tu. Jadi bila kita belajar tu, kita belajar pieces by pieces kan. Piece by piece kita belajar macam tu. Tapi bila macam ni, semua information tu dia dah sekalikan dalam satu soalan. Jadi bawalah betul. Jadi saya memang sangat. Kalau you nak faham, saya kata buatlah 10 set tu. 10 set tu insyaAllah. Okay, you buat. Saya rasa kalau you buat 10 set tu, insyaAllah you akan lulus lah. Lulus dengan bagus ke tak bagus tu,
depend lah macam mana awak punya effort dan awak punya doa kepada Allah Ta'ala lah kan. Ha, kita jangan lupa kan, kita belajar memang belajar smart, belajar terror ke apa kan. Tapi apa-apa pun akhirnya Allah Ta'ala juga yang mentadirkan awak macam mana. Ha, jadi kena mohonlah pada dia supaya terang hati, supaya boleh ingat, boleh buat mudah. Okay. Alright. So inilah jawapan dia akhirnya. Okay. Ha, so boleh. Nanti kalau awak pergi buat soalan final yang lain, nanti awak akan nampak lain pula dia punya apa cara dia. Oh, kena buat macam ni pula, kena buat macam ni pula kan. Jadi you kena try banyak-banyak soalan. Okay, cukup masa ke lagi untuk next one? 9.50 kan? 9.50. Itulah saya rasa masa tutorial ni, kalau awak dah siap buat, senang kan? Sebab sekarang ni nanti bila kita buka balik, okay, ni awak hari ni awak dah ada break kan? So bila kita buka balik nanti awak, kita dah mula tajuk baru eh. Tajuk baru kita akan belajar tajuk apa je. Saya tengok sekejap. Minggu ke-7 kan. Minggu ke-7 kita akan belajar solution of differential equation. Now kita akan apply apa yang kita belajar ni ke dalam ni. Chapter 7 dan 7-8 ni. Apa yang kita belajar kat sini, kita belajar kat sini. So hari tu saya ada berhutang awak kan, Laplace of Derivative kan, saya belum ajar lagi. Saya akan ajar kat sini. Okay. Saya akan ajar kat sini macam mana menggunakan tu. So kat sini soalan tu selalu banyak, memang soalan sini selalunya markah dia banyak lah. Markah dia selalunya belas-belas. Okay. Cuba saya tengok contoh soalan final yang, okay, this one soalan final kan. Ini. Yang come from week number 7 eh. Week number 7. Ni soalan ni nampak. Ini datang daripada soalan yang minggu ke-7, minggu ke-8 lah ni. Okay. Kita akan belajar sistem. Lepas tu kita akan solve the system. Dia tengok markah dia 14. Blepuk itu 14. Okay. Ini ada dalam ni ada Laplace transform or derivative. Nanti awak kena belajar ni semua. Termasuklah yang ni juga. Okay. Ini pun ada Laplace transform or derivative. Okay. So kalau ini macam mana kita nak solve. Ini bukan sistem, bukan di satu equation je. Ini bila you have more than one equation, macam you ada satu equation, then you ada another equation. So when you have more than one equation, kita panggil sistem. Yang ni kita ada satu equation saja, kita solvekan satu equation je lah. Ini adalah differential punya equation kan. So nanti kita akan belajar lah apa, kenapa dia kata panggil ni. Ni kita akan belajar Laplace or derivative. Ini semualah bila kita buat benda ni, kita akan perlukan Laplace transform, kita akan gunakan inverse Laplace transform. Okay, actually sampai soalan 5 ni semua soalan-soalan yang berkenaan dengan Laplace and Laplace inverse. Okay, Laplace and Laplace inverse. Bayangkanlah dia represent how many percent of the marks kan. Kalau kita tengok sini kan 5, 10, 10 campur 14, 14 22, 22 campur 7, 29, 29 campur 14, berapa? 29 campur 14. 43 kan? Hello? 43. 43. Okay. Jadi itulah yang kita nak belajar nanti pada hari, pada minggu yang ke-7 ni lah. Okay, saya rasa kita tak buat lagi dah soalan-soalan ni. Okay, yang lain tu saya serahkan kepada awak buat sendiri nanti. You can take your own initiative, you can take your own effort. Okay, to finish all the set yang lain. Okay. Alright, so kita dah tunjukkan beberapa cara dan awak boleh tengok berpandukan yang digunakan sebagai guidance lah. So kita complete, kita hari ni kita dah selesai semua all the Laplace inverse and Laplace transform, guna properties dan menggunakan semua convolution plus fraction. So next after the break, kita akan mula dengan soalan ni eh. 17 Februari 5 hari Senin ke? 17 Februari 5? Awal eh, dapat cuti. Sebab kita raya kan 13 kan, macam tu. Jadi kita balik cepat lah, maknanya balik cepat. Tapi tak apalah, kita online kan, online. Okay, saya rasa itu sahaja untuk hari ini. So saya ucapkan kepada awak semua, okay, selamat berpuasa. Bukan selamat berpuasa, dah lama patutnya kan. Selamat mengejar pahala-pahala yang Allah tawarkan pada bulan puasa ni. Okay, so jangan lupa buat ulang kaji. Lepas tu bacalah benda-benda ni semua.
Okay, sebab kita masih lagi dalam week 7 ni, week 8 kita masih lagi tu. And then please take care of yourself. So jagalah kesihatan, jagalah semua-semua. Okay, supaya sihat selamat lah. Okay. Okay, so itu saja untuk hari ini. So kita berhenti kat sini. Hari-hari baru kita buat ucapan hari-hari. Ha, apa dia? 17 tu kita orang start week test. Test week. 17? Haa, minggu ke 7. 17 sampai sekejap. Buat apa tadi? 17 sampai minggu ke 7. Minggu week number 7. Because you punya semester break sampai 16-17 Mei. Betul? Haa, buka tu terus kita orang punya test week. Isnin 17 tu sampai 24. Isnin minggu depan. Ha, ya, yeah, betul. Sampai tu. Lepas tu kan ada cuti gawai bila eh? Lama juga kau cuti gawai tu dapat cuti tak ada masuk sini eh? So cuti gawai tu ni. Cuti gawai, cuti khas ni. 30 Mei sampai 6 Jun. So maknanya minggu 7 tu tak ada kelas lah. Jadi okay macam ni. Bila you dah balik minggu ke 7, minggu ke 8. Lepas tu cuti seminggu. Nampak tak? Cuti gawai kan? Seminggu. Awak akan cuti lagi, kita akan cuti lagi, bukan awak saja, saya pun sama. So kita akan cuti lagi seminggu sampai 6 Jun. 6 Jun. Then you come back, kita mula balik kelas sesi pada 7-6. Jadi lepas raya ni 2 minggu kita ada kelas, lepas tu kita cuti seminggu, lepas tu kita come back, lepas tu tak adalah cuti lagi dah. Tapi when you come back pada minggu ke-9 tu, you punya assessment 2 menunggu. Assessment 2 menunggu, okay? So assessment 2 tu nanti saya beritahu lah. So mestilah ni inverse ni akan keluar. Ni sistem of equation ni mesti akan keluar. Itulah. Jadi tu so, kelas week 7 tu jalan macam biasa ke? Sebab kelas week 7 tu jalan macam biasa ke? Sebab ada test kan? Oh yeah. Oh you all punya tu, your test kan? Yelah sebab dia macam online. Sebenarnya kita tak nak kacau. Awak tengok, awak dah dapat jadual kan? Dah, dia memang pukul 9 pagi, 12 atau petang lah, macam tu lah. Memang akhirnya saya punya kelas ni terjejas lah. Cuma beza dia, ada yang ada paper, ada yang tak ada paper, itu je. Yelah, saya kalau macam tu, saya akan minta diganti lah. Maknanya saya akan buat kelas. Okay, kalau you dah dapat jadual dia, okay, itulah masalahnya dekat. Itulah. Tapi minggu ke-8 tak ada apa-apa kan? Cuma minggu ke-7 je kan? Dia ada test. Jadi kita buat gantilah nanti kelas minggu ke-7 tu. Buat at least sekali 2 jam pun, kalau paling kurang 2 jam lah. Awak tengok pagi Senin tu ada ya? Ada test eh? Ada. Dan pagi Rabu pun ada test juga? Pagi Rabu, ya. Pagi Rabu tu tak ada, tapi tak sure lah kalau yang lain. Yang lain macam mana? Yang lain? Dia ada siapa test hari Rabu? Saya tak ada. So hari Senin tak ada kelas. 17 tak ada kelas hari Senin lah. Sebab you all ada test kan? Jadi kita buatlah ganti. Kita boleh buat ganti hari Khamis ke hari Jumaat ke, okay? Cari 2 jam je, senang je. Bila benda ni online kan, kita tidak ada constraint classroom ke apa ke. You just sit on your table, you just listen to me. Kan? I'm going to lecture tajuk ni kan. Kalau tidak nanti, kalau kita tak buat nanti dia lari, saya tak nak lah. Susah sikit. Okay. Saya rasa saya mungkin perlukan 2 jam. 2 solid hours, saya rasa saya boleh ni ajar ni. Solution or differential equation ni. Kau tengok sini dia nak seminggu kan. Tak apalah 2 jam. So hari Rabu. Okay macam ni. Hari Rabu semua tak ada kelas kan? Semua orang free kan hari Rabu? Actually kita not supposed to buat kelas lah. Sebab kita tak nak kacau orang punya concentration. Okay. Macam servicing. Tapi itulah. Jadi macam. Tapi kita kena ganti kelas tu. So kalau if you don't mind. So kalau hari Rabu tu kita tak ada. You tak ada test apa-apa. Kita buat je lah kelas 2 jam. Boleh tak? Hello. Boleh je kot, madam. Hana mana? Hana senyap je. Ada, madam. Macam mana?
Ada kelas ke hari, awak ada test tak hari Rabu? Hari Rabu tak ada test. Orang lain, orang lain daripada semester 7, semester 6 tu dia. Ni Hana semester berapa? Semester 4. 4. Okey, Ikram? Dua-dua Ikram? Hakim dan juga Ikram Hakim dengan Ikram apa tadi? Naim ah. Semester 4 ke dalam? Semester 4 juga, samalah. Semester 5 siapa dia wakil semester 5? Ada test tak hari Rabu? Minum kalau bincang balik boleh? Boleh, bincang balik. Okey, bincang dalam WhatsApp eh. Nanti tapi kita confirm dia, tapi dia confirm mandi tak boleh lah kan? Confirm mandi tak boleh, nanti let me know bila hari yang sesuai. You tahulah kalau bincang dalam WhatsApp tu semualah lambat reply lah, tak jawab lah, macam kan semua macam tak ambil kisah eh. Okey. Saya assume kita jumpa hari Rabu. Hari tu memang tak ada, confirm tak ada kelas lah kan. Okay, so kita jumpa hari Rabu. Lepas tu kita akan cari satu lagi jam. Kalau hari Rabu tu saya rasa saya dah habis, we don't need any extra class lah. Tapi kalau saya rasa saya tak habis untuk minggu tu, saya kena buat lagi another 2 hours eh. Okay, so sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you. Thank you, madam. Oh yes. Thank you, madam. Okay, so saya dan siapa ni kelas mana?